Bismillahirrahmanirrahim. Mulai. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Buka kaki. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.